Oke. Santai ya. Enggaklah, enggak rukang boleh. Terus sana pagi ni, bawa kopi sawit tu. Dia berapa minit ni? Tengah jam. Tengah jam boleh ni, pulang kan? Okey, boleh beli satu. Okey, beli. Oh, dah lock dah. Eh? Okay, dah boleh beli, boleh beli. Nice. Kita nak ambil gambar ramai-ramai tadi yang naik semua. Lagi. Okay, canggih-canggih boleh beli ni. Malam ni tu hot order ni. Hot order je. Oh, 4 biji bateri. Ya, 4 biji bateri. 3. Kita datang 3. Combo 3. Tipis. Ya, kita dah kat reverse sebelakang. Jauh. Maksimum. Maksimum. Maksimum jauh. Jauh. 2 km. 2 km? Boleh sampai 4. Tengok lah. Jauh. Jauh-jauh lagi lah. Tengok bukit dia. Nampak? Nampak apa kat situ? Tak nampak dah tu. Maksimum lah kita pergi. Boleh nampak drone? Tak nampak dah. Hilang tu. Right lah. So dia pergi sekarang. Pergi Alabunia ya, tu. Ada. Pergi ke puncak lah. Boleh calang ni lengang muka ni. Kena lalang ni. Lalang gajah. Okay, 200 meter lagi. Wah tu macam lipat kudang lagi budak ni. Okey. Naik, naik, naik. Sikit lagi. Tu pucuk dua. Pucuk satu belakang. Ni ya. Kalau nak turun memang laju. Nak naik. Ramai ada pancit nak naik tu. Turun memang seronok lah turun laju. Nak naik menangis. Kalau stamina tak kuat tak payah nak berangan nak naik ke sini ni. Lupakan niatmu. Kecuali stamina dah kuat. Stamina kuat jalan terus.